Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah berkata, "Aqbaltu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam." Oh, dia kata, "Fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wajabat." Qultu, "Wa ma wajabat?" Qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannah." Nabi kata. Kata Sayyidina Abu Hurairah, aku mailah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dekat masjid barangkali. Tiba-tiba baginda mendengar satu orang baca qul huwallahu, berjalan dengan Nabi, dengar ada orang nak baca qul huwallahu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi kata, wajib bagi dia. Hai, wajib apa? Sayyidina Abu Hurairah tanya, "Ya Rasulullah, wajib apa kat dia?" Nabi kata, "Wajib syurga bagi dia." Oh, ya Allah. Dia memang dah kata Nabi dengar banyak kali dia tu baca qul Allah. Dah, satu. Kalau hadis tu umum, biar umum. Mana sekali je. Sekali baca, apa wajib? Syurga, ya salam. Patutlah berapa ramai yang masa kami duduk mengajar Quran dulu, ada satu kajian yang saya buat. Apa dia? Bacaan-bacaan yang kurang tepat dalam alam Melayu ni. Apa dia? Qul Allah antaranya. Sebab apa? Berapa ramai baca? Dengar elok. Dengar elok. Tahu sini. Apa dia baca? Qul huwallahu ahad, la ilaha illallah. Betul ke salah, Tok Imam? Salah lah, no? Bukan qul huwallahu ahad dah. Qul huwallahu ahad. Ada hu hujung tu. Alif lam ha. Punya ramai baca qul huwallahu ahad dalam kelas kami. Kita buat kelas. Kita kata, ajar baca. Ramai. Even student saya di universiti. Masa dulu saya mengajar universiti. Sama. Qul huwallahu ahad. La ilaha illallah. Dia kena baca qul huwallahu hu. Qul huwallahu ahad. Ha, bukan qul huwallahu ahad. U ahad salah. Qul huwallahu ahad. Saya nak tanya, awak yang buat tercengang. Macam kena ah. Dia kata, "Ay, awak bunyi macam aku baca." Ha. Tak mula duk ingat pasal apa jadi lagu tu. Serupanya jalan syurga Allah akan mudah bagi siapa yang Allah nak bagi mudah. Malam ni clear dekat semua yang ada malam ni, clear. Ni hak duk tengok semua, clear. Bacaan yang betul dia apa dia? Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ka wa lam yakun lahu. Masuk walam yakullahu. Boleh saya buka? Walam yakullahu kufuan ahad. Baca apa itu? Berjaga. Sekali baca boleh apa? Sekali baca wajib dia apa? Sekali baca wajib apa aja? Syurga. Bukan saya. Hadis Abu Hurairah. Bukan saya.